DIY, so kita kena pergi mat-cermat, kena recycle barang-barang yang ada. Kita tengok, hopefully this is fit. Okay, dah jadi basket ni. Basket ni api-api nak kena buang sebab dah lama. So semalam basuh, bersihkan, dan dia dah bersih dah. So inilah macam dust bag untuk beli inilah wallet dulu, LV. So banyak, macam Gucci ni pun banyak dust bag dia. Oh, banyak dust bag Gucci ni untuk letak kasut, wallet, dah macam-macam lah. Okay, so banyak dust bag ni, kadang kita dapat, kadang kita letak kasut. Ini wallet lah, apa, daripada kita simpan dalam kotak tu, might as well kita boleh recycle. So apa kita nak buat dengan bekas ni untuk letak the supplement, ubat-ubat ni kita boleh letak dalam ni. So Panadol, ada hand cream. Okay. Yes, ni semua yalah, senang nak capai. Letak dekat saya makan transfer factor. So letak sebelah katil je. So yep. Nasal spray, apa lagi saya ada? Vitamin C, macam-macam lah. Ada hand sanitizer. Okay, so that's it. Cantik dah. So kita boleh buat sendiri semua ni, recycle.